有人。胖了，别吱声。No hand toss. What this is? What is this? Para problema. Maya. Nice kick. Kosa hada. Kenda. Kenda bawa naik. Kenda bawa naik hơn phải. Wow. Pasap lay. Tu hai ni. Star. Negro style. Yeah. So. Yeah. Kau ulang kalam dah. Si wood hana hai ya. Hai ya. Bola apa? Angkus. Kenapa? Sokap. Вуслини. Motion.
Demo di sini back. Tunggu nang ora. Cukup lagi. Jadi demo. Okey. Jadi demo macam. Over. Jadi, dah tu je sih, je sih. Okey. Jadi fokus boleh lah kan. Давай. Плюс, плюс. Я мне тебе сын хангу на лай. Yes. Да. Арбо. Окей. Пронгу мэнсо. Betar, khusus setelah. Yes, dah berdaya. Uwai. Jeng ni lagi. Jeng ni lagi. Yes. Coming. Ready? First fighting school lah kepada. Stand raw. 3, 2, 1. Start. Take a punch. Take a stand. Ji. Atau. 3, 2, 1. Block and punch. First single and block. Last out. Single. 3, 2, 1. Sama-sama kalam. 3, 2, 1. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2, 1, 2. Stop. Block and punch. 1. Block. Hoi. Down. Down. 2. Hoi. Down. Hoi. Kick. Hoi. Punch. Oh. Kick. Punch. Kick. Punch. Kick. The end. Okay. What is the balance? Eh, kendor.